aku telah road trip ke Austria, Hungary, Slovakia, Czech Republic. Katanya ada Tom Cruise dekat Vienna time tu kerana dia nak launching dia punya movie Mission Impossible. Prague ni antara tempat favourite aku juga. Aku pernah study filmmaking dekat sana. Assalamualaikum, welcome to my channel Ming Mahawangsa. Video hari ni ialah episod ke-15 Overland Malaysia ke England, di mana aku telah road trip ke Austria, Hungary, Slovakia, Czech Republic dan juga Poland. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa komen, share dan like. Episod sebelum ni aku telah ceritakan pengalaman aku beraya di Bosnia Herzegovina. Dan selepas tu aku bersama 4 orang Malaysia yang lain telah sewa kereta di Sarajevo dan travel ke Slovenia. Dan daripada Slovenia kita orang telah drive ke Vienna, Austria. Ini kali kedua aku ke Vienna sebenarnya, dan kali ni aku dapat explore betul-betul dekat sana. Dan Rizkan ada kenalan Malaysia dekat sana iaitu Asrul. Dia telah kasih kita tempat duduk lah dekat Vienna. Semasa aku dekat Vienna time tu, kebetulan tengah Vienna Film Festival. Dan katanya ada Tom Cruise dekat Vienna time tu kerana dia nak launching dia punya movie Mission Impossible. Dalam movie Mission Impossible ni, Tom Cruise telah buat stand lah dekat Opera House di Vienna. Austria merupakan tempat utama dinasti House of Habsburg, iaitu salah satu kerabat diraja paling berpengaruh yang telah mengasaskan Holy Empire Rome. Jangan silap, ini bukan Roman Empire yang lama tu, tetapi Holy Roman Empire. Dia tambah nama Holy sahaja. Holy Roman Empire wujud pada tahun 962 hinggalah 1806. Bezanya empire ini, ia telah dikuasai oleh maharaja-maharaja suci Rom yang berketurunan Jerman. Dan niat mereka untuk menyambunglah tradisi Roman Empire yang lama tu. Ketika abad ke-17 dan ke-18, Austria merupakan salah satu kuasa besar Eropah, dan setelah pertabalan Napoleon Bonaparte sebagai maharaja di France, Austria Empire telah dirasmikan pada tahun 1804. So daripada Vienna, Austria, perut aku rasa lapar dan aku terus pergi ke Hungary. Hungary, lapar, get it? Aku telah pergi ke capital city Budapest, Hungary. Katanya orang Hungary ni berasal daripada kaum Magyar yang telah datang ke Hungary pada abad ke-9. Kaum Magyar ni berasal daripada banjaran pergunungan Ural yang terletak di kawasan Kazakhstan dan Rusia sekarang ni. Pada tahun 1867, Kingdom of Hungary telah bergabung dengan Empire Austria dan telah menjadi Empire Austro-Hungary. Dan Austro-Hungary ni telah menjadi kuasa besar di Europe sehinggalah pada tahun 1918. Pewaris tahta Raja Austria-Hungary iaitu Franz Ferdinand telah dibunuh di Sarajevo, Bosnia pada tahun 1914. Ketika itu dia sedang buat lawatan lah di sana. Dan kerana inilah telah mencetusnya Perang Dunia Pertama. Dan pada hari itu kita orang telah drive ke arah utara dan kita orang singgahlah Bratislava, Slovakia. Yang bestnya dekat bahagian Europe, dekat kawasan ni, kita tak perlu cek berhenti untuk cross border ke negara lain. Ini kerana terdapat perjanjian Schengen yang telah menghapuskan border crossing di antara 26 negara di Europe, yang hampir kesemuanya negara-negara di bawah European Union. Aku tak tahu sangatlah pasal Slovakia ni, cuma aku pernah tengok satu movie ni yang seram jugalah, iaitu Hostel. Dalam movie ni, dia pasal backpackers yang travel kat Slovakia dan diorang ni kena colik dan digunakan sebagai bahan siksa untuk kepuasan orang-orang kaya yang ada fetish siksa orang ni lah. Cuak jugalah aku nak pergi Slovakia time tu. Tapi bila aku sampai, okey je, tak ada apa-apa pun. Mungkin diorang buat ni kat kawasan-kawasan kampung kot. Apa yang aku tahu, orang Slovakia ni adalah daripada kaum Slavik yang telah tiba di Slovakia pada abad ke-5, 6 dan ke-7. Kaum Slavik ni contoh terbaik ialah Mat Saleh seperti orang Rusia dan Bosnia sekarang lah. Dan boleh dikatakan kaum Slavik ni berasal daripada Rusia dan diorang telah migrate ke Central dan Eastern Europe pada abad ke-5 dan 10.
Kaum Slavik sekarang ni boleh dibahagikan kepada 3 jenis, iaitu Eastern Slavic yang terdapat di Belarus, Russia dan juga Ukraine, Western Slavic iaitu terdapat di Poland, Czech dan Slovakia, dan juga South Slavic yang berada di negara-negara Balkan seperti Bosnia, Croatia, Serbia, Slovenia, Macedonia, Montenegro dan juga Bulgaria. Selepas Slovakia, kita orang telah pergi ke Czech Republic pula. Prague ni antara tempat favourite aku juga. Ini mungkin sebab aku pernah study filmmaking dekat sana selama setahun. So macam balik kampung jugalah. Dekat Prague ni memang antara tempat terbaik untuk study filem dan banyak filem Hollywood telah buat syuting dekat sini. Were you only watching me because you thought I was Spider-Man? The hell was that? Di Prague, aku telah duduk rumah kawan aku, G-Bang. Dia ni student daripada Malaysia, final year medic di Charles University, Prague. Semasa aku study dekat Prague dulu memang aku aktif lah dengan komuniti Malaysia, yang majoritinya terdiri daripada student-student medik. Prague ni di antara bandar yang paling cantik lah yang aku pernah duduk. Ini kerana masih banyak lagi bangunan-bangunan asli yang wujud di Prague. Kerana Prague ni antara bandar yang tidak terjejas daripada perang-perang, di mana capital city lain yang di Europe biasanya memang hancur teruk lah dan diorang perlu pulih semula bangunan-bangunan yang hancur. Czech ni wujud kali pertamanya setelah mereka mengisytiharkan kemerdekaan daripada Austro-Hungary pada tahun 1918. Tetapi diorang lebih dikenali sebagai Czechoslovakia, iaitu gabungan tanah orang Czech dan juga tanah orang Slovak. Hanya pada tahun 1993, Czechoslovakia berpisah secara aman sebagai negara Czech Republic dan Slovakia. Aku pergi Lahusha dekat tempat aku study juga, iaitu Prague Film School. Dan aku jumpalah dengan lecturer dan kawan-kawan yang masih duduk dekat Prague. Semasa aku study dekat Prague Film School, course aku specialise dalam dokumentari filem. Dan final project aku ialah tentang kehidupan seseorang lokal Czech yang telah memeluk Islam dan rintangannya di negara etis Czech ni. My name is Idris Štěpán Kubinec. I'm 29 years old. I'm Czech and I've become Muslim 2 years ago. Dan semasa trip overland aku ni, aku sempat jugalah jumpa dia. Now it's recording, yeah? Okay. Idris Štěpán Kubinec sehingga sekarang telah menjadi kawan rapat aku. Yang hebatnya Idris ni, dia ialah mu'alaf yang telah dapat peluang study dekat Madinah. Kalau korang nak tengok projek final film aku pasal Idris ni, aku pernah upload dekat YouTube. Tajuk dia ialah His Choice. Di Czech juga aku telah pergi ke Konopiste Castle di Benesov. Ia merupakan rumah terakhir Archduke Franz Ferdinand, pewaris tahta Austro-Hungary yang telah dibunuh di Sarajevo, Bosnia. Agak kebetulan jugalah aku telah sewa kereta dekat Sarajevo, Bosnia, tempat Franz Ferdinand dibunuh, dan aku telah drive all the way ke rumahnya di Czech Republic. Rizkan dan kawan-kawan aku yang lain yang telah bersama-sama sewa kereta untuk buat road trip ni, trip diorang pun dah tamat dan perlu balik ke Sarajevo. Dan kita orang telah berpisah lah dan aku kembali travel solo semula. Aku duduk dekat Czech seminggu jugalah. And by this time, aku dah mula jadi gila kumpulkan negara. Yelah, tak ada border kan. Alang-alang negara yang dekat tu aku pergilah singgah. Contohnya macam Poland, aku telah naik bas 5 jam ke Wrocław. Wrocław ni bandar yang bersejarah sejak beribu tahun. Ia pernah menjadi sebahagian daripada Kingdom of Poland, Kingdom of Bohemia, Kingdom of Hungary, Monarki Habsburg daripada Austria, Kingdom of Prussian dan juga Germany. Hanya pada tahun 1945, selepas Perang Dunia Kedua, dia telah menjadi sebahagian daripada Poland semula. Wrocław juga dikenali sebagai bandar student, iaitu di mana seramai 130,000 populasi student dan telah menjadi antara bandar termuda di Poland. Alright guys, itu sahaja cerita pengalaman aku di Central Europe. Episod seterusnya, aku telah pergi ke Munich, Germany pula dan aku dapat mengeksplorasi Swiss Alps. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang.
Dan jangan lupa tengok iklan-iklan di video aku. Ni serba sedikit akan membantu aku. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.